zat makanan ke disuntikkan tu tak ada masalah dia jadi helah ah kita khuatir dia akan jadi helah tu helah maksudnya orang tak larat puasa diinjek masuk oh segar sepanjang hari dan sebagainya waktu masalah lah okey jadi saya ingat dia punya pandangan berkenaan cocok uh, uh, apa walaupun ada zat makanan tu tak apa saya rasa hok ni ringan sangat kot rasa kot memang fik dia nampak lebih pada ringan Begitu juga dia sebut berkenaan muntah secara sengaja. Okey, muntah secara sengaja ni pun saya ingat salah satu apa? Uh, salah satu perkara yang apa yang muntah tu dia tidak uh, dia tidak membatalkan puasa. Barangkali dia punya hujahnya kat sini muntah dengan sengaja. Dengan sengaja itulah kot. Uh, bukan apa ni muntah tak sengaja, wallahualam. Baik. <coughs> uh, apa ni kemudian dia juga, juga dia sebut orang yang berniat membatalkan puasa. Yang ni kita dah bahagi kan? Uh, kalau ikut jumhur ulama orang yang berniat membatalkan puasa ni dia punya puasa cuma terbatal kalau puasa sunat saja. Kalau puasa wajib tak batal. Sebab apa? Sebab puasa sunat uh, pada kebiasaannya puasa sunat ni kita berpuasa pada hari yang tidak sepatutnya berpuasa. Bukan tak sepatutnya hari yang selalunya kita tak puasa. Okey sebagai contoh puasa Isnin kami. Selalu hari Isnin kami kita puasa ke? Tak puasa. Orang puasa hari Isnin kami tak puasa. Maka dia puasa sunat, lepas tu timbul dia punya niat dia rasanya macam malas nak terus puasa ini, elok buka lah. Sebab dia berbalik pada hukum asal dia. Adapun untuk hari yang berpuasa, untuk bulan Ramadan, bulan Ramadan ni lazimnya orang berpuasa ke tidak? Orang berpuasa. Nama pun fardu Ramadan. Kan? Lailah kalau geng plastik hitam ke geng lampu siang, tu tak tahu lah. Tapi nak, nak cerita memang Ramadan ni adalah wajib berpuasa Maka kalau seorang tu berpuasa Ramadan, kemudian dia berniat nak buka, dia kira buka ke tak? Tidak berbuka. Sebab sepatutnya bulan Ramadan memang dia memang dia berpuasa. Okey wallahu alam. Yang ni pun a uh, Said Sabit rahimahullah dia tidak membezakan antara dua perkara tu. Okey, ini kita sambung ke surat 162 tu. Dia kata yang bawah sekali tu, ada pun perkara yang membatalkan puasa dan mewajibkan qadak serta kafarah. Masya Allah. Ha? Yang membatalkan puasa. Yang pertama batal dah. Yang kedua wajib qadak. Yang ketiga, uh, wajib kafarah. oh, ni saya ingat semua tahu lah kot. Masa kita, kita ngaji sekolah rendah pun benda ni duk ingat sekali tak ada kerja apa kata kan. Ha, apa ni mewajibkan kafarah adalah bersetubuh menurut jumhurul ulama. Abu Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa seseorang datang pada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, aku telah halak tu ya Rasulullah, aku telah celaka ya Rasulullah. Lalu baginda bertanya apa yang membuat celaka? Dia menjawab aku telah bersetubuh dengan isteri ku pada siang Ramadan. Ni yang jadi khilaf ni. Okey jadi orang sebut dia punya kafarah tu adakah uh, uh, ulama fiq bincang dia punya kafarah tu adakah di atas dia bersetubuh pada siang Ramadan ataupun di atas dasar dia membatalkan puasa dia. Faham pak? Adakah sebab dia bersetubuh ataupun sebab dia membatalkan puasa dia dan kemudian uh, kemudian dia bersetubuh? Beza tak? Bezanya itu yang dalam dalam mazhab Syafi'i memang bincang kan kalau orang tu bulan Ramadan dia batalkan dulu puasa dia lepas tu dia berdosa lah dia batalkan puasa dia lepas tu baru dia baru dia bergusti kan orang macam tu dia tak kena kafarah ha, sebab apa sebab dia bukan membatalkan puasa dia melalui melalui persetubuhan melalui jima tetapi dia membatalkan puasa dia disebabkan makan dalam mazhab Syafi'i boleh buat macam tu saya saya tak saya saya, saya, saya ingat ramai lain tak sujudlah keadaan macam tu Okey, tapi khilaf ni kat sinilah sebab dia kat sebut pada Nabi SAW aku telah bersetubuh dengan isteri ku pada siang Ramadan. Jadi kih kafarah tu sebab dia bersetubuh siang Ramadan ataupun sebab dibatalkan puasa dia untuk bersetubuh. Wallahu alam. Eh bukan. Adakah itu dia punya sebab dia? Okey. Maksudnya dia berpuasa pasal dia bersetubuh. Ha, itu kena kafarah. Kalau dia buka puasa lu tak kena. Khilaf khilaf dekat situ. Okey. Lalu kata Nabi SAW Apa yang dia kena buat? Nabi kata kamu memiliki harta yang cukup untuk memerdekakan hamba. Dia jawab tak. Hamba ni bukan murah. 400, 500 ribu harga kita sekarang. Paling kurang. Dia kata tidak. Kemudian Nabi SAW tanya apakah kamu mampu berpuasa 2 bulan secara berturut-turut. Dia jawab tak mampu. Lalu kemudian Nabi tanya apakah kamu memberi makan kepada 60 orang miskin. Sama ada beri makan 60 orang miskin. Ataupun ulama' fiqh sebut boleh juga beri makan orang yang sama 60 kali. Okey, maknanya serentak 60 orang miskin ataupun orang yang sama kita bagi untuk dia makan 60 kali. 60 kali, katalah sehari 3 kali makan. Ha, berapa dia? Ah uh, 20 hari kan? ha, 20 harilah. Maknanya de dekat 3 minggu. Genaplah 3 minggu. Ha, uh, 3 minggu bagi dia makan. Dia kata tak mampu, dia tak ada duit untuk tu. <laughs> Makanan pun tak ada. Setelah menjawab tidak, lalu dia pun duduk. Kemudian Nabi SAW masuk rumah dia, uh, keluar, membawakan apa ni, um, uh, satu keranjang arak arak ni maksudnya 15 sok banyak ah yang berisi kurma lalu nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bersedekahlah dengan ini kemudian dia kata apakah ada orang yang lebih fakir daripada kami di kota Madinah ini tidak ada orang yang lebih memerlukan terhadap kurma ini selain kami mendengar kata-kata itu nabi sallallahu alaihi wasallam tertawa sehingga gigi garhamnya terlihat maknanya apa terbuka mulut dia geli hati sungguh kenapa nabi sallallahu alaihi wasallam geli hati Ha? Bukan saja susah Badan tak larat puasa. Nak puasa 2 bulan tak larat. Susah pun susah, makanan pun tak ada, nak bebas rambut tapi hang hero sekali. Ah? Yang ha? tu hebat. hebat eh. <laughs> hebat tu hebat. Benda lain tak, tak mampu. Maksudnya nak bayar berikan, berduit tak ada. Nak beri makan, makanan tak ada, nak puasa badan pun tak larat. Sampai Nabi SAW beri kurma suruh sedekah pun, Dia kata orang yang paling nak makan kurma ni kami yang dahsyat sungguh tu ha? Jadi Nabi SAW gelap Sehinggalah nampak gigi geraham baginda Sebab tu orang yang kata Nabi tak pernah tergelak Nabi cuma senyum saja tak, tak Dia tak macam tu Ada hadis sebut macam tu Tapi dia tak, dia tak macam tu okay, ada, ada hadis yang disebutkan Nabi SAW gelap sehingga gigi geraham dia nampak Maknanya terbuka mulut dia ada juga hadis yang sebutkan Nabi SAW gelak sehingga badan dia ke belakang. Dia rasa apa? Dia rasa geli hati sangat. Okay? Jadi ada lah. Cuma taklah kita kata sampai hilang maruahnya gelak. Itu memang bukan Nabi SAW. Lalu baginda bersabda kepadanya, Pergilah dan berikanlah kurma ini untuk keluarga kamu. Habis cerita. Kamu ambil kurma ni, bawa balik, bagi makan nak isi kamu. Habis cerita. Khalas. Habis dia punya masalah dia. Menurut jumhur ulama, Okey. Dia punya soalan dekat sini. Dalam hadis ni, dia sebut kat Nabi SAW, dia telah uh, berjimak dengan isteri dia pada siang Ramadan. Okey, soalan dia dekat sini ni yang selalu kalau orang sebut, baru ni dekat mana saya habis solat dua minggu lepas. Orang tu kata dia, dia dia, tak perhati kita ni cara solat pun banyak beza dia kata. Sepatutnya tak boleh beza, Islam tu satu. <laughs> dia, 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 tak semudah tu tuan kata. Saya selalu ulang, kat sini pun saya selalu ulang dalam kelas. Akidah kita pun selalu saya ulang. Kalau dia semudah tu, takda lah mazhab empat, saya kata. Okey, sebagai contohnya dalam bab ni, dia datang pada Nabi SAW, dia sebut pada uh, uh, baginda, dia kata dia menyetubuhi istrinya pada siang Ramadan. Okey, soalan dia, ulama' sebut, dekat sini dia tu confirm lah kena kafarah, betul tak? Eh? Dia laki hok datang tu confirm lah kena kafarah. Soalan dia, isteri dia kena tak kafarah? Faham tak soalan dia? ha? dia kena kafarah isteri dia kena tak kafarah sebab dalam hadis ni dia tak sebut boleh jadi bila Nabi suruh kafarah tu maksud Nabi SAW kamu berdua lah sebab kamu berdua hak WWE pagi tu siang tu ok ada ulama pula sebut lain pula ha, yang tu dia jadi khilaf kat situ jumhur ulama kata Syed Sabit dia kata perempuan dan lelaki dalam kaitannya dengan kewajipan membayar kafarah adalah sama selama keduanya telah berniat berpuasa Kemudian sengaja melakukan senggama pada siang hari dan tidak ada paksaan dalam melakukannya. Ini kata jumhur ulama. Ha, so, ulama kata, hok benda ni hang tak boleh buat seorang. Jadi kalau dua-dua dah niat puasa, dua-dua bersetuju buat sedemikian, maka dua-dua kena bayar dia punya kafarah dia. Okey, wallahu alam. Ini jumhur ulama. Jikalau persetubuhan terjadi kerana lupa, hok ni payah tapi ialah ulama fiqh dia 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 bincang kan jikalau persetubuhan jadi kerana lupa ataupun ada paksaan melakukannya ha, ini pun selalu orang tanya ustaz ada ke istilah seorang suami memperkosa isteri dia jawabnya tak ada okey jawabnya tak ada saya ingat um, wilayah persekutuan dan selangor pun ada keluar fatwa berkenaan perkara ni jawabnya tak ada istilah suami memperkosa isteri dia yang ada adalah suami berlaku kasar pada isteri dia Waktu tu ada ya yeah? Ah, itu yang maksud dia uh, bersetubuh terjadi kerana lupa. Maksudnya dia lupa puasa. Dia lupa, dia lupa. Ah dia lupa dia puasa. Susah nak kata jadi lagu ni kut. Ha? Dia. Lupa minat dah bulan Ramadan kut. oh, ah, bulan Ramadan dengan apa? Dengan kedai-kedai semua buka lagu raya dan sebagainya. <laughs> Bau sari dua. Ah, tidak mustahil lah sebab kita cakap pasal apa saya Tengok perangkaan semalam 2019 orang Islam dah jadi 1.83 ke 1.85 bilion. Nak dekat 2 bilion dah pun. 1.83 ke 1.85 so, so, dia asalnya saya tengok perangkaan Syiah berapa persen. Ha, jadi umat Islam 1.83 ke 1.85 bilion sekarang dengan perangkaan Syiah lebih kurang 20% dianggarkan. Ah ha, dianggarkan. Tapi 20% risau maknanya maknanya mereka berkembang ialah ha? 80% sunni Tapi maksudnya 20% tu berkembang Sebab tak silap saya Lebih kurang 2010 dan sebagainya Syiah rasanya 10% ke belah persen macam tu saja Tak silap saya lah Maksudnya dia dia nampak gaya berkembang Ok ala kuliah Nak kata katalah 2 bilion manusia Ada dah orang tu lupa puasa Tak mustahil ya okay? Jadi dia kata Kalau persetubuhan jadi kerana lupa Satu Ataupun ada paksaan Maksudnya suami berkasak kan? Suami berkasak paksa Ataupun keduanya tidak berniat puasa Maka tidak ada kafarah yang wajib dibayar oleh kedua je jahat sungguh Maknanya hari ni kita kita niat jangan puasa <laughs> Astagfirullahaladzim <laughs> Payah sungguh lagu tu uh, jika perempuan dipaksa lelaki ataupun dia berbuka kerana ada uzur maka kafarah hanya wajib atas lelaki yang menyetubuhinya maknanya saya sabit pegang pandangan kafarah itu cuma dibayar oleh orang bersetubuh dalam keadaan dia berpuasa okey orang bersetubuh dalam keadaan dia berpuasa, dia ada dua pandangan lah yang pertama, adakah dia kafarah disebabkan dia menyetubuhi isinya, dia bersetubuh dalam keadaan berpuasa atau pandangan kedua, adakah disebabkan dia bayar kafarah tu, disebabkan hurmatul ramadhan atau kesucian bulan ramadhan, sebab Allah dah sebut aku halalkan kamu pada malam ramadhan, untuk bersama dengan isi kamu malam Ramadan. Allah kata aku halalkan malam Ramadan. Maka Al Imam Malik rahimahullah dia nampak bila Allah dah sebut aku halalkan malam Ramadan, maknanya siang Ramadan boleh ke tak boleh? Tak boleh lah. Wallahu alam. Saya lebih cenderung kepada pandangan tu. Bukan sebab apa sebab saya takut orang banyak hilah. Macam ke lah, orang makan kurma tu, dia buka puasa tu ataupun dia minum air tu lepas tu dia buat kerja, tak farah. bayar kafarah. Payahlah macam tu. Ataupun ada juga orang sebut orang bermusafir kan. dia musafir, Daripada sini dia pergi Penang, umpamanya. Sampai sampai Penang, dia pun tak larat eh, puasa, buka Dah buka-buka sebut bini dia, "Oi, kita dah buka puasa. Jom, boleh tak?" Ha, jadi masalahnya manusia ni saya saya tak percaya semua orang akan jadi macam tu. Saya takut bila kita kalau kita benarkan macam tu, dia jadi apa? Kalau tak tahan, jom kita pi Penang. Sekarang pula hotel tengah murah, Eh? Ha? Ha, nak cari nasi kandak. hok perlis tak ori. hok kedah tak ori. Nak cari hok pinang. Eh. Pipi kata, eh kita dah berbuka. Eh, nasi kandak buka kata Ramadan. ah ha, tu dia Pak Zod, tahu kedai mana buka. Oh, Ramadan eh. <laughs> ha? Perangat eh. Ya. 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 dan ha, itu masalah dia. Maksudnya kalau kita sebut boleh, saya saya khatir dia, dia jadi helah kat situ. Ha dia jadi helah kan. Maksudnya sengaja dia musafir tu niat dia pun memang untuk memang untuk tuduh. Ha macam tu. Ataupun macam kita tadi, dia buka puasa dulu sebelum dia sebelum dia bersetubuh. Maka dia elakkan diri daripada kafarah. Kalau kita benarkan keadaan sedemikian, tak payah ada puasa kafarah tu. Wallahu alam. Okey sebab dia apa ni termasuk juga dalam hadis tadi apa kata Allah Subhanahu hamba ku yang menahan lapar dahaga dan juga syahwahnya kerana aku. Maksudnya siang Ramadan tu memang ditahan untuk Allah Subhanahu Allah bukan lama sangat pun kita puasa sampai maghrib oi. Eh, apa lama sangat pun. Okey wallahu alam. Okey. Ya. Yeah. Lama. Masya-Allah. ya. <laughs> yeah. <laughs> tahan lah. Eh, untuk Allah subhanahuwataala Allah lapak minum boleh tahan. Oh, itu. Habak dia kata hang pun kena bayar kafarah. Kalau hang tu juga. Oh, sama orang bagi makan. Takkan rezeki dia tolok. Tak boleh. <laughs> Menurut Mazhab Syafi'i. Ini saya sebut dia. Menurut Mazhab Syafi'i, perempuan tidak wajib membayar kafarah secara mutlak sama ada paksa ataupun tidak perempuan hanya wajib menggantikan puasa dia maknanya hak satu hari tu dia wajib ganti tu apa hujah syafi'i kuat juga hujah dia bukan tak kuat kuat hujahnya adalah dalam hadis tadi orang tu laki tu datang kat nabi SAW dia kata saya menyusubi uh, isi saya nabi tak kata kamu kena bayar kafarah isi kamu kena bayar kafarah nabi tak sebut uh, ha, nabi sebut dekat dia saja jadi kata syafii memang dalam mazhab Syafi'i dia kata hadis tu menunjukkan dia saja. Takkan Nabi tak sebut dia kena kot eh, eh, takkan Nabi tak sebut isteri dia eh, kena kut kan? Wallahu alam. Adapun jumhur ulama lain kata mereka kata isteri kena juga. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok dalam bab ibadah, hak ni pun hujah kuat juga. Kalau kita tengok dalam bab ibadah, Nabi SAW tidak pernah membezakan, kalau ada pun sikit lah. Nabi tidak membezakan di antara perlakuan lelaki dan wanita. Nabi tak beza. Ha? Ada tak Nabi SAW angkat takbir? Nabi kata, untuk orang lelaki angkat takbir gini. Allahu Akbar. Untuk orang perempuan angkat takbir, Allahu Akbar cukup lah. Ada tak Nabi sebut macam tu? Nabi tak sebut. Sama juga dengan apa ni, uh, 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 bila kita rapat, sekarang tak ada lah. Bila rapatkan soft. Kalau lelaki ni kaki memang sampai kena sentuh kawan sebelah. Untuk wanita, ulama fiqh kata tak perlulah buat sedemikian. Okey. Jadi kata Abu Hanifah, dia kata kalau tengok hadis-hadis dalam bab ibadah, Nabi SAW tidak pernah membezakan antara wanita dan lelaki. Tetapi kata Abu Hanifah, seorang wanita itu biarlah dia punya pergerakan dia sesuai dengan kewanitaannya. Nah, jangan pergerakan dia sampai hilang nilai apa? Eh, nilai ke keperempuanan dia kan. Nah, jadi benda tu memang ada. Satu so, kalau orang lelaki ingat ketawa kuat orang tak kisah lagi sikit-sikit kalau banyak-banyak tu melampau kan tapi kalau wanita ketawa kuat tu huduh benar nampak kata hilang malu dia kan ha, jadi sama juga dalam ni nabi tak sebut isteri dia kena bayar kafarah tetapi kalau kita tengok hadis lain banyak memang nabi tak bezakan antara wanita dengan lelaki jadi disebabkan tu jumhur kata kalau perkara tu terjadi maka si perempuan tu dia sebut tadi Maka si isteri pun kena bayar dia punya kafarah dia. Wallahualam saya ingat Dr Zul masa dia mufti wilayah dulu orang tanya dia berkenaan perkara ni dia pun nampak gaya berat kepada isteri pun kena bayar dia punya kafarah dia. Okey. Macam mana? Oh ha. Ah ya, ada pentakwilan hadis macam tu ada tak macam tu jadi Rasulullah sebut tu maksud Rasulullah tu dua-dua lah ha, sebab sama-sama Wallahu alam ok tapi memang dalam mazhab syafi'i dia uh, ada unsur uh, kita ambil yang zahir yang, yang, yang terpendam tu cuma Allah sebab tu di atas dasar yang hilah tadi tu dalam mazhab syafi'i boleh maksudnya hilah apa uh, uh, hilah sebelum dia bersetubuh dia makan dulu uh, dia makan dulu kemudian baru dia bersetubuh orang kata oh kalau gitu orang Main pakat tak puasa eh? Ha? Bulan puasa duduk langgar macam tu Al-Imam Syafi'i memang di sisi dia ada kaedah Nahkum bil zawahir Wallahu ya'lamu sarair Dia memang ambil tu Iaitu kita cuma berhukum dengan perkara zahir Sebab hati siapa tahu dia kata ha? Jadi hati cuma Allah subhanahu wa ta'ala sahaja yang tahu Memang dalam mazhab Syafi'i macam tu Betul tak? Betul juga tapi kalau nak kata kita nak aplikasikan, nak aplikasikan kat semua tempat, Kadang-kadang ada tempat tu nampak gaya helah dia terlalu jelas sangat. Okey maksudnya kita tak boleh persoalkan hati orang tu macam mana tapi masalahnya helah dia nampak macam oh, Allah hang ni nampak sangat ah ha. kata, eh ustaz, saya terminum ustaz." Ha jadi dia terminum saya tubuh sikit. Eh nampak muka budak sengih dia ya, sebut. Okey ha, sebab tu dalam mazhab syafi'i bai'ul inah boleh, mazhab lain semua tak boleh. Okey apa dia bai'ul inah? Bai'ul inah ni uh, belian di atas belian. Okey, maksudnya katalah saya uh, nak buat uh, dulu dulu negara kita guna bayi ul inah uh, perbankan Islam. Tapi saya ingat 2000 2012 tak silap saya mereka bincang balik mereka sepakat bayi ul inah dah tak boleh digunakan. Okey, bayi ul inah dalam mazhab Syafie membolehkan. Masa kita buat dulu pun saya ingat banyak negara lain pun memang memang dok dok best jugaklah kita. Malaysia lah maksud saya. Sebab apa? Sebab guna bayi ul inah. Bayi ul inah ni uh, maksudnya macam ni Saya ada nak guna duit saya nak buat pinjaman peribadi lah. Umpamanya mpun kan. Saya buat pinjaman peribadi. Saya bagi kat bagi, Umpamanya. Okay, bagi kata. Apa ni nak buat pinjaman ni. Kalau. contohlah kata kan. Nak bagi macam tu saja. Tak boleh ha? Okay. Macam ni. Saya jual dekat Ustaz. Satu keping. Uh, satu keping tanah. Dengan bayaran. Uh, saya jual dekat Ustaz. Satu keping tanah. Dengan bayaran lamsam. Eh sorry. Dengan bayaran tertangguh. Balik. Dengan bayaran tertangguh. Betul. Eh? Kemudian, okey, akad lah. Akad kata, okay, saya beli tanah tu dengan bayaran tertangguh 500 bulan. Pertama kan? 500 bulan. Lepas tu, tak habis lagi ni. Okey, masuk akad kedua pula, saya pula sebut, uh, saya jual balik tanah ni dekat Pakki. pertama Saya jual dengan bayaran lamsam. Berapa? Dengan harga RM50,000. Pertama-tanya. RM50,000 sepatutnya bayaran tertangguh 100 bulan lah. Betul tak? Ya? Uh, tapi bayaran tertangguh saya tu, 150 bulan. Betul tak? Ha, jadi jadi sebenarnya bila 150 bulan dia jadi berapa? Dia tak jadilah 500 ribu, dia jadi 750 ribu. Betul tak? Kalau saya kira betul tak? Bantai lah. 750 ribu. 750 ribu tolak balik yang saya ambil tadi 500 ribu. 250 ribu tu apa dia? Riba lah. Okey tapi Asyafi'i kata tak. Sebab apa? Sebab dia akad atas akad. Kita kata eh kalau macam tu orang boleh niat nak bagi riba kita tak hukum apa dalam hati dia. Secara zahirnya dia bagi akad jual beli, akad jual beli lah. Ha, itu baik oleh inah. Okay, jadi kita dulu, perbankan Islam kita, asalnya guna baik oleh inah. Tapi sampai 2012 bila orang komplain, banyak negara komplain. Terutamanya daripada muamalat dalam mazhab maliki. Woi memang kalau memang memang, memang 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 dia pun pegang apa ko? Ha? ha? Ya betul. Hmm. Hmm hmm hmm. hmm. Eh, dia macam macam mana? Macam mana? Ma, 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 ma? Okey. Ha? Huh. Okey. Nah. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Ya. Ya. Yeah. yeah. Ah, ha. Macam saya sebut tadi tu. Dia sebenarnya ah, iya iya. tak boleh lah sebab riba tu memang keuntungan di atas duit itu sendiri. Tak boleh lah. Okey, jadi lepas tu, saya ingat tak saya, uh, akta tu saya tak ingat tahun berapa tapi tak silap saya 2012 lepas tu semua tak guna bayar. Asalnya dulu bank rakyat semua bayar ulina. Okey, asalnya dulu bayar rakyat semua bayar ulina. Tapi kemudian 2000, lepas 2012 tu Ha, semua dah dimurnikan tak ada dah bayar ulina sekarang ni kita guna uh, BBA ataupun tawaruk sekarang ni kita guna dua yang banyaknya tawaruk ah ha? huh? Ha, baik bisa mainin ajil uh, uh, yang tu tapi sekarang pun banyak dah pergi ke tawaruk saya ingat uh, di uh, di bank Islam dia yang tinggal BBA kereta saja yang lain semua dah pergi ke tawaruk okey apa di BBA tahu tak BBA apa uh, BBA ni maksudnya macam baru ni kawan saya beli kereta beli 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 arus satu kan. Okey, katalah Arus. Arus Arus berapa? Baik, eh, emni Israh tadi, Tanya buat tanya dia. Arus apa? Katalah Arus. 100,000 dah, senang cerita. Ha. Arus 100,000. Okey. Dia pun pergi ke Bank Islam, kata saya nak beli kereta. Tapi saya tak ada lah 100,000 nak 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 bayar. Bank Islam, okey tak apa, saya tolong. Awak nak beli kereta apa? Saya nak beli kereta Arus, kan. Arus spec apa? High spec. Warna apa? Warna hijau. Bank Islam pergi ke Produa, Bank Islam beli dulu kereta tu. Dia bayar lamsam dekat Produa. Okey, berapa kereta ni? Kalau dua kata 100 ribu, saya beli Lamsam 100 ribu. Bila dia beli lansam 100 ribu, kereta tu milik siapa? Beli bank Islam. Bank Islam jual balik kat kawan saya. Okey, saya dah ada kereta ni, hang nak kereta ni kan? Ha, awak boleh bayar dengan tertangguh. Ha, bayaran tertangguh dia total adalah 120 ribu saya jual kat awak sekarang. Setuju ke tak? Ah, ha, Setuju lah sebab saya pun lamsam saya tak ada nak bayar kat Perdua. Tak apa saya beli daripada Bank Islam. Dengan harga 120 ribu bayar bulan-bulan sampai habis bayar. Riba ke tidak? Bu lah, sebab dia jual beli. Okey. Sebenarnya buat jual beli ni saya menarik juga sebab dia dia beza tang niat dengan jual beli dengan pinjam tu je Dia beza kat situ. Daripada mekanisma tu sebenarnya nak dekat tak adalah jauh sangat. Okey, ialah jauh dia sudut halal haram jauh. Kita kata kan. Uh, itu BBA. Dulu saya ingat dulu bank Islam buat rumah guna BBA juga. Tapi sekarang last kali saya saya tanya a uh, uh, kad kredit, pinjaman peribadi dengan rumah semua dah tak guna BBA. Semua guna tawaruk Tawaruk lain pula. Okey, tawaruk apa boleh pula kat situ? Tawaruk ni. Okey, saya pergi kat ha? Itu duduk solat. Eh, ini tawaruk, apa tawaruk? <laughs> itu duduk solat. Dak, <laughs> tapi saya nak ingat kan, saya ingat tu pun tawaruk tu kan. Tawaruk ni, saya pergi kat Bank Islam, saya kata, okey, saya nak beli rumah. Ya. Ha? Dulu macam dia guna konsep saya beritahu tadi Dia beli rumah tu Lepas tu dia nilai rumah tu dengan harga Berapa tahun kita pinjam Kata kata saya kata dulu dulu. Kata dah saya kata saya nak beli rumah apa ni saya boleh bayar dalam tempoh 20 tahun. Rumah ni harga dia naik, harga dia tak turun. Betul tak? Jadi dia nilai rumah tu dengan harga 20 tahun akan datang, dia jual dengan harga tu, saya bayar sikit-sikit. Sampai 20 tahun. Bila dah habis 20 tahun, harga rumah tu harga yang dinilai 20 tahun lepas. Jadi rumah tu jadi milik saya dah. Oh tu boleh, tak ada masalah. Tu saya tengok cerdik yang baru dia nak fikir kan. Okey boleh. Dan bank pun dapat keuntungan sebab dia jual rumah tu dengan harga apa? dengan harga 20 tahun akan datang. Itu dulu. Sekarang dia tak guna macam tu dah. Sekarang dia guna tawarruk. Okey, tawarruk ni macam mana pula? Tawarruk ni saya pergi dekat bank saya kata, saya nak beli rumah. Saya kata, saya nak beli rumah kan. Bank tanya, berapa harga rumah? Kata, harga 200. Orang sini sebut apa? Berapa duit eh? Berapa duit? Saya kata 400 ribu. Pertamanya, 400 ribu. Okey. Apa yang Bank Islam buat? Dia kata, okey sekarang ni macam ni. Saya jual dekat Ustaz, nilai saham Bank Islam eh, saya jual saham pada ustaz saham bank islam dengan harga berapa harga empat, eh, saya jual dengan harga 450000 saya jual dengan harga 450000 ustaz terima tak saham ni okey saya terima saham ni lepas saya terima saham ni saya lantik saya kata tapi bank bank saya ni dapat saham so saya bukan reti jual sebab so, saya saya nak jual kat siapa maksudnya bila jual saham tu barulah saya dapat duit tu Maksud saya nak reti jual bank islam berkata okey tak apa saya ambil balik saham ni dan saya jual kepada pihak ketiga yang tak tahu pun pasal pakatan gitu. Faham tak? Jadi dia masuk dalam dia punya dia punya saham uh, uh, Islamic Counter dia. Dia masuk orang satu dunia. Orang ni beli lima lot saham dipanggil apa lot ke apa? Saya tak tahu saya tak main saham. Tak apalah tiba-tiba lah lot. Orang ah tiba-tiba dia jadi faham ah? Okey. Orang ni beli 5 lot, orang ni beli 10, orang ni 20, puluh Campur-campur satu dunia Saham yang terjual itu adalah 400 ribu Maka 400 ribu lam saham tu Saya ambil, saya beli rumah Tetapi saya bayar saham tu Yang Bank Islam jual kat saya 450 ribu okay, Jadi saya bayar balik secara ansuran Pada Bank Islam selama 30 tahun Dengan jumlah berapa? 450 ribu, riba ke tak riba? Tak riba sebab dia jual beli Ha? Okay, jadi itu yang kita panggil tawaruk Tetapi Nampak gaya yang tawaruk ni pun Nampak gaya mereka nak tukar pada mekanisme lain juga Nampak gayanya macam tu Wallahu alam. Tapi setakat ni Kat kredit ke Pembiayaan peribadi ke Rumah ke Semua guna tawaruk Wallahu alam. Ok jadi dari sudut orang Ini pun satu juga silap faham Allah silap faham pun bukan orang biasa Ada seorang-seorang pun saya Dia kata bank Islam bank Muhammad ni bukan pinjaman islamik Dia kata saya kata pasal apa bukan pinjaman Islamik. Sebab dalam Islam, kita bagi pinjam RM10,000, bayar balik RM10,000 lah. Mana boleh bayar lebih? Orang agak, kata saya. Orang goreng pisang pun orang beli setandan RM6. Orang jual goreng pisang, tu. apa Orang jual goreng pisang, 4 goreng pisang RM1. Keuntungan tu lah bisnes. Bank Islam ni bisnes, bank muamalat tu bisnes. Of course lah dia nak dia punya keuntungan dia. Cuma keuntungan yang tak boleh adalah keuntungan yang berdasarkan kepada pinjaman wang. Oh, tu yang tak boleh. Hak lain dia jual beli. Kita duk beli kereta banyak-banyak kan. -banyak, eh? Duk beli kereta 10 dapat harga murah. Jual dengan harga mahal satu-satu. Riba ke tak riba? Tak riba tu lah bisnes. Tu lah perniagaan. Okay? Ha, jadi kalau nak kata Qardul Hasanah tu. Bagi pinjam berapa pulang berapa. Hak tu tak ada bank buat. Mampu eh, dia buat lagu tu. Dia nak untung macam mana? <laughs> okay? Okay. <laughs> bank, tak, bank tak buat. Okay, yang bank buat adalah tawaruk dengan BBA. Eh, sekat dia. Wallahualam okay jadi nak kata islamik tu kena faham betul-betul ya? nak lagi cakap lagu tu buat gelak ke orang tak orang buat bisnes mesti dia nak ada keuntungan dia okey balik berbalik pada sini eh ha. ha? ha? ha, ada sebab cerita helah tu ha sebab cerita helah dia lagi pun pagi-pagi ni kalau ni sangat gantuk. kan ha, ha. nak cerita helah tu okey jadi An nawawi berkata balik kat sini nawawi kata Pandangan yang paling kuat Nawawi mazhab Syafi'i. Dia ambil Syafi'i lah. Ha? Iaitu pandangan yang paling kuat dia kata kafarah wajib ke atas lelaki dan tidak wajib ke atas perempuan Aa, kerana kafarah adalah harta yang khusus kerana persetubuhan dan An-Nawawi rahimahullah ni pun cerdik juga. Wallahu ulama dulu. Dia kata macam mana boleh lelaki je wajib bayar, perempuan tak wajib bayar? Lelaki je kena kafarah, perempuan tak kena. Dia kata samalah seperti mas kahwin. Lelaki yang kena bayar bukan perempuan. Nampak tak? Jadi An-Nawawi kiaskan dengan tu. Sebab tu saya kata tuan-tuan, ulama fiqh ni Allah pala otak dia. Kalau nak kata tak betul itu hang hebat sangat ke? Upamanya macam tu lah nak sebut. Eh, dia mengkiaskan dengan mas kahwin. Mas kahwin dua-dua kena bayar ke? Laki kena bayar. Mas kahwin tu untuk apa? Mas kahwin tu untuk menghalalkan persetubuhan. Betul tak? Jadi dia kata bila terjadi persetubuhan Ramadan, yang bayar mas kahwinnya laki, hak kena tangguh kafarah hang seorang. Ha. Okey? Baik-baik masuk. -baik, <laughs> saya tahu dah, saya tahu dah nampak ikut mata ni. Mana ada? Kalau bayar pun tak sah kira hadiah kat suami. Allah, ah Hindu. Oh Hindu perempuan bayar. Oh jeng kreng. Mampu eh. Orang perempuan bayar mah kahwin dia halau kita. <laughs> Jadi apa? Ha? Oh, ni eh, Hindu. Allahuakbar. Ha. Perempuan boleh Oh, dia dia poliandri lah. Oh, Hindu agama poliandri. Oh, saya pun tahu. Astaghfirullahaladzim. Hawla wa ta'i la billah. Ha? Enggak ingat apa bawa cerita -so tu? Oh, ya. Yeah. Okey. Hmm. Okay. Um, Abu Daud berkata ni akhir insyaAllah. Ahmad ditanya tentang ala imam Ahmad Hanbal. Ahmad ditanya tentang orang yang bersetubuh dengan isterinya pada siang hari bulan Ramadan. Apakah isteri tersebut wajib membayar kafarah? Ahmad menjawab kami tidak pernah mendengar bahawa perempuan wajib bayar kafarah. Imam Ahmad ni satu ya tuan-tuan. Dari sudut hukum um, fiqh selalunya dia sama dengan tok guru dia. Dia sayang sangat kat tok guru dia. Siapa dia? Al Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Ahmad selalunya selalunya sama dengan Imam Syafi'i melainkan beberapa perkara. Sebab tu saya ingat kalau dekat Perlis ni memang cenderung pada Hanabilah sebenarnya. So itu pun beza Hanabilah dengan Syafi'i lah, sikit-sikit pun. Itu pada kecoh setiap hari ya kata saya tak boleh bayang kalau perlis ni Abu hanifah lain ha ha syafiiyah saya rasa perang sabik dah kita oi do do lawa lagu tu dah kut okey ha, tapi selalunya imam ahmad dia akan sama dengan uh, tok guru dia al imam Syafi'i dalam saya ingat dalam 100 perkara hak tak beza selalu 5 6 macam tu lah selalunya sama dengan uh, dengan tok guru dia wallahu alam baik saya ingat sampai situ a uh, ada sebarang soalan Iya. Yeah. Ha. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Yeah. Uh, tak tak, di kita ambil kebiasaan berapa? Sebab tu kalau kita tengok bayaran fidia, maib, maib satunya dia dia ambil apa ni bayaran yang makanan yang makanan sekarang. Ha? Sebab tu uh, dekat negeri lain masih ambil satu gantang bagi eh, satu cupak bagi empat lah. Dia tujuh ringgit bagi empat kan. Bagi empat jadi singgit tu yang singgit lapan sehari tu. Tapi kalau kita tengok balik sekarang, siapa dia makan singgit lapan? Jadi sebab tu Maik menaikkan ke lima ringgit. Sebab sekarang sekali makan lima ringgit tu munasabah lah. Okay, jadi dikir di atas kiraan tu sahaja. Ha, dikir kiraan tu. Fafidiatun tu uh, uh, pada 60 orang miskin, satu lima ringgit. Ha, kalau negeri lain, negeri lain singgit lapan lah. Ha? ha? tak boleh dia kena dia kena sama nilai tu. Ha, dia kena 60 kacang putih. Subhanallah. Ha, tak dia kena nilai tu. Dia kena RM5 tu. Ha Okey. Baik, saya ingat sampai situ aje. Ada soalan lain? Tak ada. Tak ada. Okey, kita tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an صلى <applause> الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته